cinta sungai dan air mata. Inilah kisah cinta dua insan yang menjadi sejarah penuh kontroversi dan penuh air mata sehingga menjuruskan musuhan dan tragis di Singapura pada tahun 1950. Kisah cinta ini telah menarik minat saya untuk membaca sebuah buku yang bertajuk Nadra. Setebal 474 buku surat dan 22 buku Buku ini ditulis oleh Fatini Yaakob iaitu seorang wartawan yang sangat hebat. Buku ini berharga RM75 senaskah dan diterbitkan oleh UTM Press University Teknologi Malaysia Johor Bahru. Sebelum saya membicarakan buku ini dengan lebih lanjut, boleh kiranya saya perlu perkenalkan diri saya. Nama yang diberi Nurkistina binti Mama Kumar. Saya merupakan murid tingkatan lima yang mendapat pendidikan di Sekolah Menengah Teknik Melaka, Bukit Piatu. Kod sekolah saya MKB 2144. Membaca buku merupakan minat saya sejak di bangku sekolah rendah lagi. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang penjara. Watak utama dalam buku ini ialah Natra. Natra atau nama sebenarnya Nadra atau nama berlandanya Uberdina Maria Perto merupakan seorang perempuan Belanda yang menjadi anak angkat kepada Cik Aminah. Beliau telah dilahirkan di Pulau Jawa pada tahun 1937. Beliau juga merupakan anak kepada pasangan tentera Belanda yang berpangkat sarjan dan ibunya yang berketurunan Eversian. Isu Natra mula timbul apabila beliau menjadi anak angkat kepada Aminah Muhammad dan suaminya warga Indonesia yang tidak mempunyai anak. Ketika Natra berusia tujuh tahun, ayah kandungnya telah dipenjarakan semasa pendudukan Jepun. Manakala Ibunya yang sudah serap mengandung terpaksa menjaga enam orang anak yang baik. Sepanjang Natra di bawah jagaan Cik Aminah, beliau telah dididik dengan penuh kasih sayang sebagai seorang Islam. Isu tuntutan hak penjagaan Natra membuatkan Cik Aminah berasa bimbang. Lalu ketika Natra berusia 13 tahun, beliau telah dikahwinkan dengan Masur Adamin iaitu seorang guru pelatih yang berusia 22 tahun. Perkara ini mengeruhkan lagi keadaan kerana undang-undang Belanda tidak membenarkan perkahwinan di bawah umur. Menuruti kisah pada 20 November 1950, Mahkamah Singapura telah memutuskan hak jagaan natrak jatuh kepada keluarga kandungnya Natra perlu dikembalikan semula ke agama Kristian dan tidak dibenarkan menganut agama Islam. Perkara ini membuatkan masa tergamak manakala cik adalah pingsan dan Natra menangis sekuat-kuatnya. Sekembalinya Natra ke Belanda, beliau telah dimurtadkan oleh bapanya. Isu ini membuatkan kemarahan umat Islam di tanah Melayu dan Singapura. Musuhan Natrah berlaku di Singapura pada 12 Disember 1950. Dalam insiden tersebut, terdapat 18 kematian dan 173 orang mengalami cedera parah. Sebanyak 119 buah kenderaan telah dimusnahkan dan 72 kes kebakaran berlaku. Pengacara daripada novel ini ialah kita dalam sama dalam mempertahankan agama Islam agar tidak mudah ditukarkan dengan agama yang lain. Selain itu, kita janganlah memutuskan kasih sayang orang lain. Kasih sayang Mansur Adami terhadap Nasrah tetap utuh walaupun mereka telah dipisahkan... Sebagai pembaca buku Nakra, saya amat kagum dengan kesungguhan penulis ini untuk menghasilkan sebuah buku. Penulis sanggup menjejaki Nakra dan orang-orang yang terlibat dalam isu ini untuk mendapatkan maklumat yang sebenar. Bahasa yang disampaikan amat mudah difahami oleh pembaca. Penyampaian dalam bentuk bab dan tajuk-tajuk kecil setiap bab memudahkan pembaca untuk membuat rujukan. Rumusan daripada novel ini ialah kisah tragis Natra telah membuka minda saya dan juga pembaca yang lain untuk mengetahui lebih lanjut tentang undang-undang negara khususnya negara Belanda dalam menentukan hak pertukaran agama, isu menentukan agama, umur yang dibenarkan dalam perkahwinan dan hak penjagaan anak angkat. Kisah minayat hati Natra akhirnya menemui pengakhirannya setelah beliau telah menghembuskan nafasnya yang terakhir akibat menderita penyakit leukemia ketika usianya 72 tahun. Semoga rohnya bersemadi dengan aman dan bahagia bersama orang-orang yang tersayang. Sekian, terima kasih.